Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama saya Irfan Syami di TV KPM untuk slot pentaksiran bilik darjah ataupun PBD. Hari ini kita akan berdiskusi bagaimana PBD dilaksanakan dalam mata pelajaran gerontologi asas dan geriatrik. Dan mungkin ada yang tertanya, bagaimanakah mata pelajaran GAG ini? Dan pastinya fakta menariknya hanya tiga buah sekolah yang menawarkan mata pelajaran ini di Malaysia. Jom kita saksikan dulu profil guru kita. Okey, itulah dia profil guru yang akan menemani kita hari ini. Kita persilakan Cikgu Alwardah Dol dari SMK Section 242 Shah Alam Selangor. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sihat Alhamdulillah. ya? Alhamdulillah, sihat. Ha, ha, kita hati bersama hati dapat bersama-sama dengan Irfan. Iya, itu tu saya pun seronok ha, sebagai sebab Cikgu ada yeah. sebelah hari ini yeah, untuk berkongsi betul. kepada kita tentang slot PBD, pentaksiran bilik darjah. Yeah. Dan kita juga ditemani oleh seorang juru bahasa isyarat, Irfan perkenalkan dulu, iaitu Cikgu Nur Ilda Kamarul Zaman dari IPJ Campus Ilmu Khas Kuala Lumpur rumpo cikgu apa khabar Alhamdulillah, terima kasih kerana bersama kami untuk slot PBD hari ini. Cikgu, kita nak kongsikan kepada masyarakat di luar sana tentang PBD dalam mata pelajaran gerontologi asas dan geriatrik. Ya, ah, betul tu. Nang ya? dengar pun macam susah nak sebut betul susah sasul cikgu kan. Jadi mungkin ada yang um, nak tahu sekarang ini, apakah ia JAG uh, ini? Okay. Dan tadi Ivan dah beritahu, di Malaysia hanya ada tiga buah sekolah yang menawarkan mata pelajaran ini, cikgu ya, betul, betul Ya, ya. Jadi uh, tanpa membuang masa, cikgu boleh mulakan sesi kita pada hari ya, ini. Baik, terima kasih Irfan. Sama -sama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum buat sidang penonton yang dikasihi sekalian, khususnya buat anak-anak didik Cikgu yang mengambil mata pelajaran gerontologi asas dan geriatri ya. Okey, untuk slot hari ini sebenarnya sangat menarik iaitu petaksiran bilik darjah ya. Jadi kita mulakan dulu dengan pengenalan kepada mata pelajaran ini. Jadi sebenarnya mata pelajaran ini memang seperti yang Irfan katakan tadi adalah sangat pelik sedikit bunyinya iaitu gerontologi asas dan geriatrik. Jadi apakah agaknya uh, definisi ya definisi gerontologi okey kita pergi dulu pada pengenalan mata pelajaran ini iaitu gerontologi berasal dari berasal dari bahasa Latin iaitu geros dan logos yang mempunyai maksud tua penuaan lanjut usia dan juga ilmu ya jadi kita gabungkan gerontologi membawa maksud ilmu yang mengkaji tentang penuaan tua orang tua warga emas. ya. Dan seterusnya geriatrik pula ialah cabang perubatan yang menghusus kepada penyakit, perawatan dan juga bagaimana penjagaan kesihatan untuk menjamin tahap kesejahteraan warga emas di Malaysia. Ya Irfan? Mm -hmm. Okey, baik. Seterusnya. Kita pergi pada hal tuju bidang gerontologi asas dan geriatrik di Malaysia ini ya. Sebenarnya untuk pengetahuan dan makluman semua, Malaysia sebenarnya bakal menuju negara tua iaitu pada tahun 2030. Mengapa dikatakan negara tua ya? Yaitu aged country ya. Yaitu kerana 15.3% penduduk di Malaysia akan menjadi akan dikategorikan dalam usia 60 tahun ke atas menurut Jabatan Perangkaan Malaysia. Dan ini menunjukkan bahawa seramai dan ini menunjukkan bahawa Seramai uh, populasinya ya, iaitu 5.8 juta orang daripada 38.1 juta penduduk di, di negara Malaysia ini adalah terdiri daripada warga emas. Dan mengapa berlakunya populasi warga emas di Malaysia ialah kerana kadar kelahiran yang menurun dan juga peningkatan jangka hayat penduduk. Jadi proses ini berlaku sangat pantas ya. Okey, kita teruskan pada pentaksiran bilik darjah menerusi mata pelajaran ini. Kita pergi dulu kepada modul-modul uh, yang dipelajari oleh murid-murid di tingkatan 4 dan tingkatan 5. Ya. Okey, modul yang dipelajari oleh murid-murid semasa di tingkatan 4 merujuk pada modul 1, pengenalan kepada gerontologi asas dan geriatrik, proses penuaan, modul 2, modul 3, merujuk pada persekitaran mesra dan selamat warga emas, Modul empat, keperluan asas fizikal warga emas. Modul lima, perkhidmatan warga emas. Dan di tingkatan lima, mereka lebih menghusus pada saringan dan penilaian asas kesihatan warga emas. Pengurusan geriatrik dan kita juga menghasilkan satu modul untuk menggalakkan murid-murid ke arah keusahawanan. Jadi inilah modul-modul yang dipelajari oleh murid-murid yang mengambil mata pelajaran gerontologi asas dan geriatrik di tiga buah sekolah di Malaysia. Okey, jadi kita uh, lihat pula uh, sumber rujukan ya. Sumber rujukan yang terdapat uh, di uh, yang digunakan oleh murid-murid kita ialah buku teks gerontologi asas. Okey, dan ini pula ialah DSKP ataupun Dokumen Standard Kurikulum dan Pentaksiran KSSM ya yang digunakan oleh murid-murid tingkatan 4 dan tingkatan 5. Okey, seterusnya kita pergi pula pada Okey, untuk murid-murid gerontologi mereka mempunyai keistimewaan kerana mereka sebenarnya menjalankan amali pentaksiran ya yang dan mereka mempunyai rubrik pentaksiran yang tersendiri yang mempunyai kategori pemarkahan yang merujuk pada penjebalan markah di dikategorikan dalam markah SPM murid-murid. Jadi untuk murid-murid gerontologi mereka sebenarnya mempunyai dua konsep lah ya sebenarnya iaitu secara bertulis dan juga secara amali. Okey hasrat KSSM dalam mata pelajaran ini ialah untuk menyediakan murid yang berpengetahuan berkemahiran dari aspek uh, pengurusan uh, vocational, pengetahuan teknikal, kemahiran keboleh kerjaan ke arah menuju revolusi perindustrian 4.0. Oleh itu, hasrat KSSM adalah untuk menyediakan tenaga kerja industri dalam bidang penjagaan sosial dan kesihatan warga emas. Okey seterusnya kita uh, teliti pula ciri-ciri PBD dalam mata pelajaran ini. Sebenarnya ciri-ciri uh, uh, PBD yang dijalankan dalam mata pelajaran ini boleh dijalankan secara lisan, secara bertulis dan juga secara pemerhatian ya. Oleh itu murid-murid uh, akan melalui proses di mana murid-murid uh, menjalankan pelbagai aktiviti yang menjadikan mereka uh, boleh menggabungkan ya pelbagai uh, kemahiran dan potensi pembelajaran. Selain itu ciri-ciri PBD dalam gerontologi mempunyai pelbagai strategi pengajaran iaitu sama ada berpusatkan kita fokuskan pada strategi pengajaran berpusatkan murid, murid sebagai pembelajar aktif dan juga guru sebagai pemudah cara ataupun fasilitator. Okey, seterusnya kita pergi pula pada ciri PBD dalam mata pelajaran gerontologi yang seterusnya iaitu mempamerkan pelbagai keupayaan pembelajaran, mentaksir tahap pengetahuan dan juga tahap penguasaan dan juga merancang intervensi bagi murid-murid yang memerlukan penambahbaikan dalam pembelajaran. Okey, tujuan PBD adalah untuk mengesan iaitu pengetahuan, kemahiran dan juga penguasaan serta keberkesanan pengajaran, kekuatan, kelemahan selain itu membantu guru merancang kaedah PDP dan khususnya untuk tindak susul yang akan dijalankan dalam PDP seterusnya. Baik, terima kasih Cikgu Alwarda atas pengalaman kepada PBD dalam mata pelajaran gerontologi asas dan geriatrik. Banyak perkongsiannya tapi bukan itu sahaja Cikgu kan? Kita Yalah akan betul. kongsi lagi banyak selepas ini. Jadi kita akan berhenti berehat dulu. Teruskan bersama kami dalam PBD, Didik TV, KPM. kembali menyaksikan slot pentaksiran bilik darjah di TV KPM untuk mata pelajaran gerontologi asas dan geriatrik. Okey, kita masih bersama dengan Cikgu Alwardah di sini untuk kongsikan kepada kita tentang poin-poin yang seterusnya, Cikgu. Jadi, apakah perkongsian Cikgu untuk segmen kali ini? Ya, terima kasih Irfan. Silakan, kita teruskan Cikgu. ya. Baiklah, kita teruskan lagi dengan uh, perkongsian mengenai uh, pelaksanaan pentaksiran bilik darjah. Okay, kita mengkhusus pula kepada uh, pelaksanaan uh, melalui penggunaan modul uh, modul pembelajaran iaitu modul 7 merujuk pada uh, standard kandungan demensia di bawah tajuk besar iaitu pengurusan geriatrik. Okey, uh, demensia merupakan satu penyakit ya yang berlaku dalam kalangan warga emas. Namun apakah sebenarnya maksud demensia? Ya, yeah. demensia adalah bahasa ataupun istilah saintifik yang merujuk pada kemerosotan berterusan proses kognitif dan ingatan yang menyebabkan seseorang tidak mampu melakukan aktiviti harian atau dalam bahasa yang lebih mudah difahami ialah nyanyuk. Ya, jadi penyakit ini adalah merupakan simptom yang biasa kita dengar berlaku dalam kalangan warga emas. Ya, jadi saya bawakan topik ini untuk tujuan PBD. Kerana topik ini lebih uh, memfokuskan kepada teori, pengetahuan, uh, cara untuk menangani, mencegah dan juga di akhir pembelajarannya nanti akan menjana satu uh, hasil ataupun projek yang dihasilkan oleh murid ya, uh, uh, dan uh, murid menggunakan kekreatifan dan juga kekritisan uh, pemikiran mereka untuk menjana satu projek. Ya. Jadi sebelum itu kita pergi dulu pada penyataan tahap penguasaan umum yang perlu murid kuasai. Kita mempunyai enam tahap iaitu tahap satu merupakan konsep ataupun pengetahuan yang merujuk pada tahu iaitu murid tahu perkara asas. Tahap kedua ialah murid tahu dan faham. Tahap ketiga murid tahu, faham dan boleh buat bagi suatu pembelajaran. Tahap empat, murid tahu, faham dan boleh buat dengan beradab. Maksudnya murid boleh menggunakan pengetahuan, kemahiran, mengaplikasikan pembelajaran dengan beradab. Tahap lima pula merujuk pada konsep tahu, faham, boleh buat dengan adab terpuji dan yang penting ialah tahap enam iaitu tahu, faham, boleh buat beradab misali. Ha, untuk tahap yang keenam, murid berupaya menggabungkan segala elemen, elemen pengetahuan dan kemahiran bagi menjana satu idea baru yang boleh diteladani. Okey, seterusnya kita pergi pada uh, standard prestasi ataupun TP ya tahap penguasaan bagi modul 7 pengurusan geriatrik yang merujuk pada tajuk demensia. Okey, tahap penguasaan 1, murid mengenal pasti jenis penguasaan geriatrik, tahap penguasaan 2, murid menerangkan jenis pengurusan geriatrik dan tahap penguasaan 3, murid mengaplikasikan langkah kerja mengurus pengurusan geriatrik berdasarkan situasi. Tahap 4, murid menganalisis langkah pencegahan yang sesuai dengan masalah geriatrik ini. Uh, tahap penguasaan lima menentukan kaedah penguasa, uh, pengurusan geriatrik mengikut tahap kefungsian warga emas dan yang penting ialah tahap penguasaan enam murid mampu menghasilkan satu bahan ransangan yang uh, diadaptasi, yang diaplikasikan ya, dari pengurusan geriatrik yang mereka pelajari. Okey, itu ialah uh, tahap penguasaan. Kita pergi pula bagaimana... Uh, PBD dilaksanakan untuk standard pembelajaran 7.3.1 iaitu menyatakan maksud demensia. Okey, kebiasaannya untuk pengenalan pada satu-satu topik kecil, kita akan menggunakan kaedah pentaksiran yang uh, asas iaitu secara lisan dan secara bertulis. Di mana guru dan murid bersoal jawab, menjalankan sumbang saran. Kita juga boleh jalankan aktiviti bercerita a yeah, quiz uh, ya yeah, bersoal jawab melalui kuis. okey jadi melalui elemen pentaksiran ini akan dapat menjadikan murid menjana pengetahuan supaya mereka mempunyai tip, uh, kebolehan untuk TP1 iaitu tahu okey seterusnya untuk standard pembelajaran 7.3.2 menjelaskan individu yang berisiko tinggi mengalami demensia Okey di sini kita bawakan satu pendekatan yang berbeza di mana untuk uh, modul ini kita perlu mengkategorikan individu-individu yang mempunyai risiko tinggi mengalami demensia. Oleh itu kita me mengajak murid-murid supaya berbincang, mengadakan kerjasama dan kolaboratif eh, pembelajaran di dalam kumpulan bersama rakan untuk membina satu peta konsep. Yang merujuk pada uh, mungkin penggunaan peta IT, ya. mungkin juga boleh membuat uh, peta minda. Okey, jadi di sini kita boleh menggalakkan murid supaya lebih kreatif dalam membina peta konsep bagi membuat uh, pengkategorian jenis-jenis individu berisiko uh, mengalami demensia. Okey, kita uh, kongsikan sedikit konten ataupun kandungan ya untuk individu yang berisiko mengalami demensia iaitu okey ini dia individu yang berisiko mengalami demensia uh, di ma di mana individu tersebut merupakan uh, pembawa genetik ya berisiko untuk mengalami de demensia, individu yang mempunyai obesiti, penyakit darah tinggi, kurang pendengaran serta tahap pendidikan rendah, amalan gaya hidup yang kurang sihat seperti merokok ya. Murung dan juga pesakit diabetes serta fizikal yang tidak aktif. Jadi aktiviti membina peta konsep ataupun peta minda akan dapat menjadikan murid lebih kreatif dan juga lebih kritis dalam menganalisa, mengkategorikan topik ataupun modul yang berbentuk pengkategorian. Okey seterusnya untuk ah okay, kepelbagaikan pelbagai bentuk peta konsep sebenarnya yang boleh dibuat ya oleh murid yang antaranya ialah peta buih, peta dakap, peta pelbagai alir ya. Okey, kemudian seterusnya okey ini beberapa koleksi gambar ya yang boleh dikongsikan aktiviti berkumpulan menghasilkan peta konsep di dalam kelas di mana aa, pembelajaran secara kolaboratif berlaku. Okey seterusnya untuk standard pembelajaran 7.3.3 menerangkan jenis dan simptom demensia. Jadi di sini murid didedahkan dengan dua jenis demensia iaitu demensia Alzheimer dan demensia vaskular. Jadi cadangan kaedah pentaksiran untuk uh, modul ini ialah kita menggunakan kaedah pemerhatian dan menganalisis. Secara bertulis, mungkin juga kita boleh datangkan aktiviti di mana murid-muridnya dapat mengenal pasti kedua-dua jenis demensia ini berdasarkan pada aktiviti menonton video, video-video pendek, ya drama yang ada di yang ada di televisyen di mana cerita-cerita tersebut memaparkan tentang individu ataupun warga emas yang mengalami demensia. Ya, okey. Jadi ini antara uh, perbezaan lah ya antara demensia Alzheimer dan juga demensia vaskular di mana kecenderungan uh, warga emas untuk uh, mengalami proses lupa dalam menjalankan aktiviti harian ya. Uh, okey. Seterusnya kita pergi pula pada standard pembelajaran seterusnya iaitu 7.3.4 di mana murid dapat menilai komplikasi sekiranya demensia tidak dapat dikesan okey antara aktiviti yang dicadangkan ialah kita boleh melakukan aktiviti uh, menggunakan uh, pemerhatian dan menganalisa berdasarkan penulisan ya dan kita kategorikan uh, peringkat kemerosotan kognitif uh, melalui topik ini dengan menonton video pendek dan murid mengkategorikan, menganalisis, ya, mentafsir video-video uh, pendek berdasarkan situasi tersebut dengan uh, peringkat-peringkat kemerosotan kognitif ataupun peringkat-peringkat demensia. Sebenarnya sangat menarik proses ini ya di mana murid sesama rakan mereka dapat melakukan perbincangan yang aktif bagi mengenal pasti peringkat-peringkat demensia ataupun peringkat-peringkat kelupaan yang berlaku pada warga emas. Okey, seterusnya untuk 7.3.4, murid menilai komplikasi sekiranya demensia tidak dapat dikesan. Okey, juga melalui kaedah pentaksiran pemerhatian dan menganalisis secara bertulis. Oleh itu, kita datangkan satu borang. ya. Borang ini kita berikan kepada murid, kita bekalkan kepada murid dan murid ditugaskan untuk menemu ramah. Jadi kita percaya setiap individu mempunyai ahli keluarga yang kategorinya usia warga emas iaitu 60 tahun ke atas. ya. Jadi berdasarkan borang ini, murid akan menemu ramah. Ahli keluarga ataupun jiran tertangga ya, yang terdekat yang mempunyai, mempunyai kategori Uh, usia warga emas 60 tahun ke atas dan daripada uh, dapatan borang penilaian kognitif warga emas ini hasil dari temu ramah murid akan menginterpretasi ya murid akan mentafsir dapatan temu ramah ini supaya murid-murid dapat mengklasifikasikan uh, kategori demensia yang dihadapi oleh warga emas ini pada peringkat yang mana ya jadi sebenarnya uh, daripada borang ini dapat membantu murid dengan lebih jelas peringkat-peringkat uh, uh, kemerosotan kognitif warga emas ya. Okey, seterusnya bagi standard pembelajaran 7.3.5 mencadangkan langkah pencegahan demensia berdasarkan situasi. Okey, di sini cadangan kaedah pentaksirannya ialah melalui pemerhatian dalam perbincangan. Okey, uh, untuk aktiviti uh, kali ini kita pergi ke peringkat yang seterusnya iaitu kita melaksanakan projek Iaitu pembelajaran berasaskan projek ya, di mana murid diberikan tugasan untuk berbincang bersama rakan secara kreatif menjalankan uh, satu projek untuk menghasilkan bahan yang boleh digunakan untuk warga emas bagi membantu mencegah ya mencegah ah, demensia ataupun dalam prosesnya ah, dalam erti kata lain melambatkan proses kelupaan ya eh. okey ni antara ah, antara gambar-gambar ah, yang dipaparkan ya bagaimana aktiviti secara berkumpulan dapat merangsang minda mereka supaya lebih kreatif supaya lebih kritis dalam menjalankan projek ini ya betapa khusyuk betapa uh, ber, apa bekerjasamanya mereka dalam kumpulan bagi menjana idea-idea yang mereka telah perolehi semasa pembelajaran untuk menghasilkan satu uh, produk uh, projek ya okey jadi untuk uh, mem memperolehi tahap penguasaan dari peringkat 1 hingga 6 murid akan melalui proses ini Uh, iaitu murid akan melalui proses uh, tahu, buat, faham, uh, secara beradab, beradab murni dan seterusnya misali. Uh, tipi enam ataupun tahap penguasaan enam, uh, kita berikan kepada murid yang berkebolehan untuk me menggabungkan keseluruhan elemen uh, kompetensi tersebut untuk ditontonkan ataupun dipersembahkan ya, secara uh, umum supaya menjadi suri teladan kepada rakan-rakan mereka. Selepas ini saya akan tayangkan ya satu video yang memaparkan bagaimana murid mampu untuk menjadi sebagai satu seorang suri teladan kepada rakan-rakan dalam menyampaikan pembentangan dan persembahan yang daripada projek yang telah dihasilkan. Okey. Seterusnya, untuk tujuh bulan tiga bulan enam menjana idea dalam menghasilkan bahan rangsangan untuk membantu pesakit media. Okey ini ialah seterusnya ya. lanjutan daripada perbincangan projek murid menghasilkan projek inovasi dan seterusnya pembentangan. Okey selepas ini kita akan uh, saksikan uh, video di mana murid ini berupaya untuk menjadi uh, contoh kepada rakan-rakan dalam pembentangan lah salah satu bahan inovasi yang kami cipta melalui aktiviti berkumpulan di dalam kelas. Kami juga merujuk kepada dokumen standard kurikulum dan pentaksiran silibus KSSM. Kita, ada, kita menggunakan konsep warna yang warna-warni yang pelbagai. Yang colourful supaya warga emas tengok mereka akan macam suka yang mereka akan rasa menarik bila lihat. Jadi Sesi-sesi yang kedua pula adalah sesi rasa. Okay. Ya demikian tadi uh, tontonan uh, video yang memaparkan murid saya sedang membentang uh, demensia busy book uh, yang dikatakan sebagai um, apa satu alat untuk uh, membantu merawat, eh, membantu mencegah uh, demensia dalam kalangan warga emas. Jadi sebenarnya hasil tersebut telah di di uh, dihasilkan oleh murid supaya um, warga emas dapat dibantu dari segi kefungsian uh, aktiviti hariannya supaya warga emas lebih aktif cergas ya dan juga uh, dapat mengembalikan kesejahteraan kehidupannya okey di sini beberapa gambar uh, aktiviti berkumpulan yang dijalankan uh, bersama murid-murid di bengkel gerontologi ya dan memang keseronokan tergambar dan juga kita boleh menzahirkan keterampilan dan juga potensi murid-murid ini dalam mengembangkan bakat mereka dari pelbagai aspek. Baik, terima kasih cikgu. Tuntasnya ada tiga kaedah untuk guru-guru melaksanakan PBD bagi mata pelajaran JAJ ini iaitu lisan, bertulis dan juga pemerhatian. Jadi kita ingin melahirkan murid, -murid yang kreatif dan juga mempunyai pemikiran yang kritis. Jadi jom kita berhenti dulu kembali selepas ini. Bersama kami dalam pentaksiran bilik darjah Direk TV KPM untuk mata pelajaran gerontologi asas dan geriatrik bersama dengan Cikgu Alwarda. Yeah. Okey, untuk segmen kali ini Cikgu akan kongsikan kepada kita tentang perekodan dan dan juga pelaporan Cikgu ya yeah, bagi betul, mata pelajaran betul. ini. Cikgu, jom yeah. kita mulakan. Okey, terima kasih Irfan. Baik, uh, seterusnya ya, setiap uh, pentaksiran bilik darjah yang kita jalankan pastinya kita akan dokumentkan dalam bentuk pelaporan ya. Begitu juga dengan mata pelajaran gerontologi ini, memandangkan mata pelajaran ini menggabungkan elemen teori, kemahiran dan juga amali ya. Jadi, uh, di sini beberapa uh, borang-borang perekodan yang kita gunakan, iaitu yang pertama ialah senarai semak Ya, Senarai semak ini kita gunakan bagi, bagi setiap modul dan setiap uh, standard kandungan ya di mana uh, setiap apa uh, taksiran yang dijalankan akan dicatat oleh guru Uh, mengikut uh, apa yang dilakukan apa aktiviti yang dilakukan oleh murid ya daripada senarai semak ini kita dapati uh, tahap uh, penguasaan dan juga uh, standard prestasi yang dicapai boleh kita lihat di dalam senarai semak kemudian akan digabungkan ya uh, dia punya akan digabungkan dari segi pelaporannya dalam rekod prestasi murid jadi dalam rekod prestasi murid ini ialah gabungan bagi setiap modul kita gabungkan di dalam satu rekod di mana rekod ini memperken uh, penguasaan ataupun tahap pencapaian murid-murid uh, dalam PBD mereka ya dan untuk uh, pentaksiran yang terakhir kita dapati ada tahap rumusan ya tahap penskoran secara keseluruhan okey seterusnya rekod pelaporan individu Okey ini adalah contoh rekod pelaporan individu di mana uh, untuk mata pelajaran ini terdapat uh, kategori kemahiran yang dikuasai serta tahap penguasaan dicapai dan tafsiran bagi setiap penguasaan yang telah dicapai oleh murid. Okey dan juga terdapat uh, graf penguasaan keseluruhan bagi memaparkan tahap perkembangan kemajuan murid-murid uh, di dalam uh, PBD mereka ya. Okey, secara rumusannya tahap penguasaan keseluruhan bagi mata pelajaran ini mencakupi keseluruhan topik dalam modul tingkatan 4 dan tingkatan 5. Guru perlu mentaksir murid secara kolektif holistik secara menyeluruh ya tanpa ada perbezaan dan melihat semua aspek perkembangan murid dalam proses pembelajaran. Guru juga menggunakan pertimbangan yang profesional dalam semua proses pentaksiran khususnya dalam menentukan tahap keseluruhan penguasaan dan guru juga membuat pertimbangan yang profesional bagi membolehkan guru mentaksir murid dengan adil berdasarkan pengetahuan dan pengalaman guru interaksi guru bersama murid dan juga bersama rakan sejawatan secara profesional bagi memastikan PBD yang dijalankan adalah lebih telus dan juga uh, merujuk pada kemampuan dan perkembangan potensi murid yang menyeluruh. Alhamdulillah, terima kasih juga kepada Cikgu yeah. Alwarda keren berkongsi kepada kita tentang peta sedia belajar untuk mata pelajaran gerontologi asas dan geriatrik. Dan kita mengharapkan perkongsian Cikgu ini dapat memberikan manfaat kepada semua yang menonton insya-Allah. Kita berjumpa lagi insya-Allah dengan episod seterusnya. Dengan itu, assalamualaikum dan salam sejahtera.